baru ke? Phone baru ke? Yo, pinjam. Boleh pinjam ke? Ha. Baru. Vivo. Ni apa? Boleh dah pinjam tak? Mam. Mam. Mail dempet baru. Tu. Eh, enggak lah bapak dah. Kau main game dah. Main game. Dia main game tadi. Dia buat apa ya tadi? Main game. Kau main game. Kau lah marah dapat besar. Nah. Hai. Tau lah. Nak demo. Ni? Kau nak supan. Zoom je lah. Wei. Bob si Kail. Tapi seda ya. Sela lah. Balkat. Pi. Pi lagi. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. Gitu. Macam goyak je. Macam kumpau je. Modal dah keluar iban-iban. Ikan tak dapat.